BMT 2021 RM600 dibayar pada November dan Disember. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi di channel Herwan Nabi. Okay guys, pada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. Thank you guys. Mungkin ramai yang tak perasan ataupun tak pernah mendengar berkaitan dengan BMT 2021 RM600. RM300 akan dibayar pada bulan November dan baki RM300 lagi akan dibayar pada bulan Disember 2021 ini. Jadi persoalannya sekarang ini, apakah yang dimaksudkan dengan BMT 2021 ini? Okay, BMT 2021 ini nama panjangnya adalah Bantuan Musim Tengkujuh 2021. Okay, bantuan ini adalah di bawah RISDA. Okay, untuk pengetahuan semua, permohonan untuk bantuan ini dibuka sehingga 15 November 2021. Dan bagi mereka yang gagal pula nanti, rayuan akan mulai dibuka bermula daripada 16 November sehingga 30 November 2021. Untuk semakan kelayakan, anda boleh ke laman sesawang rasmi bmt.risda.gov.my. Hanya perlu masukkan nombor MyCard anda untuk mengetahui kelulusan ataupun kelayakan bagi anda. Mereka yang layak untuk menerima BMT 2021 ini adalah pekebun kecil dan penoreh getah yang terjejas pendapatannya akibat daripada musim tengkujuh. Bantuan ini disediakan oleh RISDA yang menjaga kebajikan untuk pekebun kecil serta penoreh getah di Malaysia. Dan berdasarkan informasi awal yang dikemukakan atau diberi oleh RISDA, ramai sebenarnya di antara penerima-penerima untuk bantuan BMT 2021 ini tidak mengupdate atau mengemaskini maklumat terkini, terutama sekali berkaitan dengan akaun bank mereka, kerana pembayaran untuk BMT 2021 ini akan disalurkan terus ke dalam akaun bank penerima-penerima. Jadi anda di luar sana, pekebun kecil serta penoreh getah yang berada di bawah RISDA, boleh mengemaskini maklumat peribadi anda di laman sesawang bmt.risda.gov.my bagi memastikan pembayaran bantuan ini dapat disalurkan dengan sewajarnya kepada anda. Dan seperti yang diberitahu sebentar tadi, jika nama anda tidak tersenarai daripada penerima untuk BMT 2021 ini tetapi anda merasakan layak untuk menerima bantuan BMT 2021 ini, rayuan akan dibuka bermula daripada 16 November sehingga 30 November 2021 nanti. Itu saja sedikit perkongsian di dalam video pada kali ini. Jika anda ada sebarang komen, sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Dan kepada mereka yang belum lagi subscribe ke channel ini, jangan lupa tekan pada butang subscribe, tekan juga pada butang loceng. InsyaAllah kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum.